啊？本身这个也啊，第二部分就是像你在我们很多卖什么东西都啊，就是像是是房子啊，别人卖的是卖什么呀？他们还有那个啊，这第一嘛叫你的，你方你不给接打个折的话，你把什么啊？嗯，建筑啊，是。Ya. So kita bisa sama ni kita main tu dia atau kita boleh teruskan doa sampai habis. Masih imam bagi salam? Tidak, maksudnya imam bagi salam. Ah, imam bagi salam, kita tak nak salam dengan dia. Ah, ah, okey, baik. Sebenarnya bila kita solat, kita mesti ikut imam. Innama ju'ilal imam liyutamma bihi, Nabi kata. Dalam bab imam, hadis yang paling utama ialah hadis Bukhari Muslim daripada Anas. Nabi kata innama ju'ilal imam liyutamma bihi. Dijadikan imam supaya dia diikuti oleh makmumnya. Kita kena ikut imam. Dia panggil muwafaqah ataupun mutaba'ah. Ikut imam ni ada tiga lah. Satu muwafaqah, satu mutaba'ah, satu musabaqah. Yang kita kena ikut imam ni ialah dia panggil yang paling baik, dia panggil mutaba'ah. Ikut dia selepas dia selesai melakukan satu-satu benda. Umpamanya bila imam kita qiyam bersama imam, saya ambil pada awal lah. Imam kata Allahu Akbar, imam rokok baru kita rokok. Jangan kejar dengan imam. Imam baru tu kita betul-betul. Itu dipanggil muafaqah. Muafaqah ni kurang pahala sikit lah. Sebab kita nak challenge imam pula. Dia mutaba'ah. Mana mutaba'ah? Mutaba'ah ni makna imam turun baru kita turun. Imam naik baru kita naik. Hatta bila imam turun sujud pun selagi imam tak sampai dahi dia dekat lantai, kita jangan turun dulu. Imam dah sujud baru kita turun. Itu nama mutaba'ah. Itu dipanggil ikutan yang paling baik lah. Dipanggil mutaba'ah. Kita mesti mutaba'ah dengan imam. Hatta kalau kita masuk Allahu Akbar, kita baca Bismillah, kita kena baca Fatihah kan? Tak kira lah baca. Terutama bila kita masbuk. Bila kita masbuk, kita masuk takbir Allahu Akbar, kita baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Imam pun turun, Allahu Akbar, rokok. Tuan-tuan nak rokok ke tuan-tuan nak habis Fatihah? Tuan-tuan terus rokok bersama imam. Tak perlu habiskan Al-Fatihah. Imam Syafi'i pun ada dua fatwa. Satu fatwa dia kata kena habiskan Fatihah kalau dah nak habis lah. Yang kedua dia kata kita terus rokok bersama imam kerana bacaan kita telah ditanggung oleh imam, dan itu yang paling sebenarnya tepat dan dipilih oleh beberapa ulama yang besar-besar. Mana kata imam rokok, kita baca Siratul Ladzina An'amta 'alaihim. Kan imam rokok, kita boleh tunggu rokok. Cuma kita lihatlah kalau dah Siratul Ladzina An'amta 'alaihim, kita habis lah wairil maghdubi 'alaihim. Kalau daripada awal, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kalau kita masbuk, iftitah tak payah baca tau. Tak disunatkan baca iftitah. Jangan baca iftitah. Terus pada Al-Fatihah. Kalau kita pengkat awal, imam dah rokok, kita rokok bersama imam. Nampak? Kalau kita dah nak habis, kita habiskan. Mereka tunggu kita rokok bersama imam. Ada juga lah pandangan dalam mazhab Syafi'i, kalau dah masuk Fatihah, wajib kena baca. Jangan rokok bersama imam. Cuma jangan lebih imam ni sujud yang kedua. Kalau lebih sujud kedua, batas semayang. Ada juga lah kuali itu. Tapi saya kira kuali itu tak digunakan, tak berapa ni lah. Lebih baik kita mufaq. Pandangan yang lebih baik ialah kita terus rokok bersama imam. Kita kena sentiasa mufaq. Daripada awal solat sampai akhir solat. Satu-satunya tempat yang diberi keharusan untuk kita tak ikut imam. Bila? Ni dalam mazhab Syafi'i lah terutama. Ketika salam. Bahkan dalam Fathul Mu'in pun, Syekh Abdul Aziz ada bagi tahu satu-satu tempat yang kita tak perlu ikut imam ialah ketika salam. Imam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita boleh lagi baca doa-doa yang kita nak baca. Kita tidak orang kata apa, disyaratkan kita ikut imam waktu itu. Imam dah salam, assalamualaikum. Dia kata disunatkan lagi kita baca doa-doa yang waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun kita ada doa kita sendiri. Jadi satu-satunya tempat yang kita tak perlu ikut imam secara muafaqah tadi ialah ketika salam. Salam imam dah bagi salam, kita boleh lagi memanjangkan doa kita. Tak ada hak. Tidak membawa kepada batas solat, bahkan digalakkan untuk kita baca doa panjang-panjang. Nampak? Tapi janganlah imam dah habis main setengah jam sampai imam dah wirid dah doa, kita tak tahiyat lagi. Tak boleh lah. Cerita dia mana kata bila imam bagi salam tu, kita nak baca doa lagi boleh lah. Jadi kesimpulannya, satu-satu tempat yang kita tidak perlu muafaqah dengan imam ialah ketika salam. Imam dah salam tu kita boleh lagi. Ini yang disebut hatta dalam fiqh mazhab Syafi'i pun ada disebut.
sebab imam ni dia tak boleh baca doa panjang-panjang. Al-Imam Syafi'i pun tak benar kita baca doa melebihi daripada tahiyat. Mana kata lebih daripada tiga doa. At-tahiyatul barakatuh salawatul tayyibat. Assalamualaikum ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Syurah la ilaha illallah. Itu sebenarnya sebut syahadah lah. Jadi nak sebut, nak doa, kalau imam lah, dia tak boleh banyak-banyak. Melebihi daripada tasyahud, melebihi daripada tahiyat tak boleh. Tiga atau empat doa. Dia boleh baca doa yang Nabi baca, orang penting saja. Bama doa Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril masiihid dajjal. Kalau saya jadi imam, saya akan tambah lagi Allahumma asibni hisaban yasira. Sebab dua doa tu dianggap yang paling penting lah berbanding doa-doa yang lain. Sebab saya kata salah imam, dia tak perlu banyak-banyak lah. Sebab dua tempat yang diberi keharusan untuk kita baca doa kita sendiri, waktu lain tak boleh, ialah ketika sujud dan juga ketika salam. Sorry, ketika tasyahud. Bahkan kalau kita ikut mazhab Hanafi, tuan-tuan, masa tasyahud tu boleh baca doa bahasa Melayu kita pun boleh. Sebab bagi dia, bila dah duduk tasyahud akhir tu, semayang dah habis. Dia duduk at-tahiyatul barakatuh salawatul tayyibatulillah. Oh, dia terkentut. Dia tak perlu lagi ulangi solat. Sebab bagi dia, bila duduk tasyahud akhir, dah habis dah solat. Walaupun selepas salam, tak salam. Sebab dia salam bukan syarat pada solat. Mazhab Hanafi dia pelik sikit lah, dia suka itu. Sama dengan takbiratul ihram, bagi dia bukan rukun solat. Salam pun tak wajib. Kalau terkentut sebelum salam, so jadi dah duduk tasyahud akhir. Sebab yang wajib bagi mereka adalah tasyahud awal. Kita wajib tasyahud akhir. Tasyahud awal sunat, therefore tasyahud awal wajib. Tasyahud akhir tu hak wajib duduk saja. Adapun tasyahud